Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Alhamdulillah. Hari ini kita cerita khutbah tentang apa ya? Apa kita kata ya? Pimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda seorang nabi dan bukan sebarang nabi, penghulu kepada sekalian rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sendiri kita juga tahu maqam nabi itu tinggi sekali kan. Sampai dalam lepas azan pun kita disuruh baca doa wa ba'athul maqamal mahmud alladhi wa'ada. Ya Allah, kurniakanlah dia maqam yang tertinggi yang telah Kau janjikan. Tinggi maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita lihat ya Allah, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sebalik darjat yang begitu tinggi, tapi bila berhadapan dengan orang lain sangat merendah diri, ya kan? Kalaulah kita bayangkan ya, kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam kasih arahan, perintah, orang persoalkan tak? Sahabat takkan ada yang bertikaikan, ya kan? Sahabat akan jawab sami'na wa ata'na. Siapa berani, kalau orang Islam lah, siapa berani nak persoalkan Nabi kasih arahan, kasih perintah? Subhanallah. Allah jadikan Rasul sallallahu alaihi wasallam insan yang terpilih itu mempunyai hati budi yang begitu santun, begitu mulia, begitu halus. Sedikit dalam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada sebarang pun perasaan nak meninggi diri, nak membangga diri. Allah. Sampaikan dalam cerita perang apa tadi? Tentang ingat tak? Perang Badar ya? Aku kalau orang kafir dia tak tidur waktu khutbah. Perang Badar. Kalau Nabi kata aku dah pilih sini, kau jangan banyak cakap dah. Aku ni Nabi tau. Nabi salah tak kalau cakap macam? Tak salah. Kalau Nabi nak kata macam. Tapi lihat bagaimana Rasulullah sudi nak mendengar, sudi nak mempertimbangkan, sudi nak mengambil kira pendapat orang lain, walaupun dia itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu kelembutan yang ada pada diri Nabi. Dan itu kelembutan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak setiap orang jadi pemimpin mesti ada kerendahan yang sama. Tuan-tuan, dalam Islam siapa tu yang namanya pemimpin? Saya nak tanya. Kalau sekarang ni katalah dah ramai yang balik pulang ke tempat kerja, tinggal kita lagi lebih kurang ada berapa? 200 orang lebih kurang. Ya. Agak-agak yang 200 orang kat sini, siapa yang namanya pemimpin kat sini? Saya tanya. Jangan tengok saya seorang lah. Nabi kata, kullukum ra'in. Setiap orang daripada kamu itu pemimpin. Semua orang ada memikul tanggung jawab menjadi pemimpin. Laki namanya lelaki kan, jadinya suami, jadi ayah, pemimpin kita. Nabi dah setiap yang nama pemimpin itu punya ada rasa dan sifat kelembutan dan kerendahan hati. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menceritakan sepotong hadis riwayat Imam Muslim rahimahullah, hadis yang sahih. Sayyidatina Aisyah menceritakan, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam rumah aku ini, apa kata Nabi? Nabi pernah cakap, Allahumma man waliya min umuri ummati syai'an fashaqqa fashquq alaihi. Ya Allah, siapa sahaja di kalangan umatku ini yang ada memikul urusan tanggung
Nabi cakap ni di mana? Dalam rumah, berdoa. Didengar oleh Aisyah. Aisyah radhiyallahu anha menyampaikan, Nabi dalam rumah pun, Nabi bila berdoa bukan setakat doa untuk diri Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri sahaja. Nabi bukan doa untuk keluarganya sahaja, Nabi doa untuk semua, termasuk urusan umat, urusan masyarakat, urusan manusia. Nabi kata, ya Allah, siapa jadi pemimpin, kalau dia berkasar, maka kasarlah dengan dia. Begitu sekali doa Nabi. Tapi siapa jadi pemimpin, kalau dia berlembut, berlembutlah terhadap dia. Allah Akbar. Sebab itu kalau kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memang kalau kita baca sejarah, kita akan baca kisah-kisah peperangan banyak, ya kan? Tadi perang Badar, ada perang Uhud, ada perang Mu'tah, ada perang Tabuk, ada perang Bani Quraisyah, ada berbagai lagi peperangan. Itu kalau kita baca kitab sejarah, itulah peperangan-peperangan yang kita lihat. Tapi peperangan itu bila Nabi berhadapan dengan musuh, itu pun dalam keadaan musuh nak menghancurkan Madinah, musuh nak menghancurkan Islam, musuh nak menghancurkan risalah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita baca sejarah-sejarah itu, kita perhatikan Nabi tak suka berperang. Keadaan-keadaan yang tertentu dah nak hadapi musuh, Nabi malah berdoa kepada Allah, minta, ya Allah, kalau boleh elakkan pertempuran peperangan, elakkanlah ya Allah. Nabi sampai pesan kepada sahabat dan berhadapan dengan musuh, tinggal nak tempur saja, Nabi ingatkan, jangan harap-harap, minta-minta nak bertempur dengan musuh. Jangan. Walaupun musuh dah tak depan, kalau boleh Allah elakkan peperangan, ya Allah elakkan. Tapi kalau dah tak boleh nak elak, memang musuh dah nak berhadapan dengan kita, itu lain cerita. Tetapi kalau kita lihat pribadi Rasul sallallahu alaihi wasallam di rumah, dengan sahabat, dengan jiran, di dalam masjid, luar masjid, di kedai, di tepi jalan, di pasar, ya Allah, penuh dengan kelembutan. Malah dengan orang Yahudi pun Nabi bersopan santun. Satu cerita, ya tuan-tuan, pernah satu cerita. Satu ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh sekumpulan orang Yahudi. Lalu mereka beri ucapan salam, ya. Mereka sebut apa? Mereka kata, Assalamualaikum ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum, bukan Assalamualaikum. Kalau Assalamualaikum maknanya salam sejahtera, ya kan? Keselamatan, ya, kedamaian, kebahagiaan, itu doa kita. Tapi orang Yahudi ni ada satu kumpulan, satu masa mendatang jumpa Nabi, ucap salam, Assalamualaikum. Apa makna assam? Mati. Assam maknanya mati. Jadi bila dia kata, ya Muhammad, Assalamualaikum, dia matilah kau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diadabkan namanya. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah kan ada perjanjian hidup aman damai, saling sokong menyokong, tolong menolong. Kita satu masyarakat di Madinah, tak kira lah agama pun, apa pun, kita tak boleh khianat satu dengan yang lain. Tapi begitu sikap orang-orang yang Tuan-tuan, pada ketika itu ada Sayyidatina Aisyah. Ada Sayyidatina Aisyah. Marah Sayyidatina Aisyah dengar ucapan daripada orang-orang Yahudi. Assalamualaikum, mati kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan kerana marah sangat Sayyidatina Aisyah, Sayyidatina Aisyah tak dengar Nabi ada menyambut ucapan itu. Nabi nyambut apa? Nabi sahut, Nabi kata wa'alaikum. Apa nama wa'alaikum? Orang pun macam itu juga lebih kurang kan? Wa'alaikum. Ke atas kamu pun begitu juga. Wa'alaikum. Tapi Nabi sebut wa'alaikum itu Aisyah tak dengar. Mungkin sebab marah sangat. Aisyah pun tumpang jawab.
Assalamualaikum, matilah kau ya Muhammad. Aisyah mengatakan, Assalamualaikum wa la'anakumullah wa ghadiballahu alaikum. Mudah-mudahan oranglah yang mati, mudah-mudahan Allah laknat kamu semua, dan mudah-mudahan Allah timpakan kemurkaannya ke atas kamu semua. 3 kali ganda. Mereka kata Assalamualaikum 1, Aisyah jawab 3. Orang pun mati, orang dapat laknat, orang dapat murka Tuhan. Tuan-tuan dia bayangkan, kalau kat rumah orang datang, tiba-tiba datang tamu cakap dengan kita macam ni. Orang rumah datang daripada dapur, orang rumah pertahankan kita, bela kita, apa tu? Jawab balik. Kalau kita jadi suami, apa perasaan kita? Buatnya aku kau tengok isteri aku punya bagus. Suami belum sempat apa-apa, dia dah bela dulu. Allah, kamu bang kita. Kamu bang kita. Pada saat itu, tuan-tuan, cuba kita bayangkan, kalau kita di tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam, agak-agak kita marah dan tegur siapa? Kita marah si Yahudi tadi ke? Kita akan tegur isteri kita kan? Kita akan marah juga dengan orang Yahudi itu kan? Apa nampak orang nak tegur isteri sendiri? Isteri nak bela kita, bukan isteri nak buat apa. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur Aisyah radhiyallahu anha. Nabi kata, "Mahlan ya Aisyah." Tenang-tenang Aisyah. Tenang. Alaiki birrifqi, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkau hendaklah mempunyai sifat kelembutan. Berlembut wahai Aisyah. Wa iyyaki wal 'unfa wal fuhsh. Jangan sesekali wahai Aisyah kau bersifat kasar, ganas, dan jangan engkau suka cakap benda yang busuk, yang buruk. Jangan al-fuhsh, cakap benda kotor. Nabi kata Aisyah, berlembut, jangan suka berkasar, dan jangan suka sebut benda yang kotor. Aisyah yang ditegur Nabi. Aisyah tanya balik, bang, abang tak dengar ke mereka ni cakap apa tadi? Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan balik, wahai Aisyah, kau tak dengar ke abang bersabut tadi? Aku kata wa'alaikum. Tapi wahai Aisyah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kabulkan apa yang aku minta ke atas mereka, tapi Allah tak akan kabulkan apa yang mereka minta ke atas aku. Begitu. Maknanya bila Nabi